وأشهد أن محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا وعلى آل سيدنا. ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Baiklah, Bang Anwar bin Alim. Boleh saya goyang begini, Bang Anwar, saya suruh kamu terima dengan secepat yang mungkin. Dan jangan terhenti. Bermualat yang ini berturut-turut. Jangan kamu goyang saya. Saya pula yang ini. Saya pun terkejut juga ni. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Azawijuka ma'amarallahu bihi min amsakin bima'rufin au tasrihin bi'isan. Muhammad Anwar bin Mat Ali. Ya. Aku nikahkan dikau akan Nur Hidayah binti Anha Zubir yang telah berwakil wali bapa kandungnya kepada ku dengan mas kahwin RM1,000 tunai. Aku terima nikahnya Nur Hidayah binti Anha Zubir dengan mas kahwinnya RM1,000 tunai. Ya, saksi. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sallallahu alaihi. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa nabiyyina wa habibina wa tabi'ina wa zuhrina wa maulana Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Barakallahu lakum.